Assalamualaikum semua, terima kasih kerana mengunjungi Rawahi Channel. Pada kali ini, Rawahi Channel akan menyentuh sistem bahasa iaitu kata ganda separa. Saya khaskan kata ganda separa mengenai haiwan. Kata ganda separa. Kata ganda separa ialah kata ganda yang terhasil daripada penggulangan suku kata pertama pada kata asalnya. Kata ganda separa tidak menggunakan tanda sempang. Kata ganda separa ada yang menyatakan maksud tunggal dan ada yang menyatakan maksud bilangan banyak atau jamak. Contoh kata ganda separa maksud bilangan tunggal, kekabu, lelabah, lelangit. Kata ganda separa maksud bilangan jamak, bebenang, dedaun, rerambut. Kata ganda separa yang pertama ialah rerama. Rerama merupakan sejenis serangga dalam pengkelasan dikelompokkan kepada order Lepidoptera. Kata ganda separa yang kedua ialah bebarau. Bebarau merupakan sejenis burung yang tinggal di hutan di Malaysia. Ia juga dikenali sebagai burung barap. Nama saintifiknya ialah. Seterusnya, kata ganda separa yang ketiga dalam kategori serangga ialah reriang. Kata ganda penuhnya ialah riang-riang. Reriang ialah serangga dalam order Hemiptera dengan mata besar terbuka luas di kepala dan biasanya bersayap lusinar dan mengeluarkan suara atau bunyi agak bising di waktu senja dan malam hari. Di siang hari, serangga ini tidak aktif. Putaran hidupnya bermula dari sebiji telur, kemudian jatuh ke bumi sebagai ulat, masuk ke dalam tanah, keluar semula sebagai reriang, mengawan dan mati. Terdapat kira-kira 2,500 spesies reriang di serata dunia. Kata ganda separa seterusnya ialah bebiri. Bebiri merupakan sejenis mamalia ruminan berkaki empat yang biasa dipelihara sebagai ternakan. Antara kelebihan bebiri ialah tajam pendengaran, malah peka kepada kebisingan apabila dikendalikan. Bebiri dapat melihat belakang tanpa berpaling kepalanya. Tanya. Kekura. Kekura tergolong dalam golongan haiwan bertulang belakang. Tubuh kekura dilindungi oleh kerangka khas atau cengkerang yang bertindak melindungi organ-organ dalamannya. Bahagian atasnya dikenali sebagai karapas. Kekura juga mempunyai tempoh hayat yang panjang dan hidup lama. Ini pula merupakan jejentik. Perkataan jejentik terhasil daripada ganda penuhnya iaitu jentik-jentik. Jejentik merupakan larva ataupun anak nyamuk. Jejentik boleh didapati di lopak atau sebarang bekas berisi air. Jejentik bernafas melalui salur udara yang terdapat pada ujung ekornya. Kata ganda separa yang berikut pula ialah lelabi. Lelabi merupakan sejenis haiwan seperti kura-kura. Banyak terdapat di negara Afrika, Asia, Amerika Utara dan Asia Tenggara. Makanan lelabi ialah terdiri daripada siput dan pelbagai moluska lain. Lelabi akan memecahkan cengkerang mangsa dengan rahangnya yang kuat. Kata ganda separa yang kesembilan ialah pepuyu. Pepuyu merupakan spesies ikan air tawar yang paling lasak. Habitat utamanya ialah di sawah atau tali air
serta sungai yang kecil. Bagaimana dengan video tadi? Banyak informasi yang berguna kan? Sekiranya ia bermanfaat, jangan lupa subscribe, like dan komen.